Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a wa taqullaha alladhi tasa'aluna bihi wal arham. إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة wa kullu bid'atin dhalalah amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita dapat bersama sekali lagi untuk kita sambung kuliah kita membaca buku metodologi memahami hadis. Dan insyaallah hari ini kita nak sambung pada bab yang keenam. Tak lama lagi lah bab yang keenam dah kita, dia ada 9 bab keseluruhannya, so ada 3 bab lagi ya, lebih kurang. Baik, kita nak masuk bab yang keenam, iaitu memahami hadis berdasarkan riwayat-riwayatnya. Apa maksud memahami hadis berdasarkan riwayat-riwayatnya? Maksud memahami hadis berdasarkan riwayat, kita kena tahu satu hadis berkemungkinan ada riwayat yang banyak. Hadis itu cuma satu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ucapkan sesebuah hadis yang dengar seorang sahabat. Ataupun mungkin dua orang sahabat. Ya, tapi seorang sahabat tu bila Nabi dah wafat, dia riwayatkan kepada tabi'in. Anak murid dia ramai. Anak murid sahabat ni, yang seorang ni, katalah anak murid Abu Hurairah ni, mereka akan bawa riwayat ni kepada anak murid mereka pula. Jadi riwayat ni menjadi banyak jalur dia. Dia kira macam tuan-tuan dan perempuan yang hadir dalam malam ni lah. Kan? Tuan-tuan hadir, dengar saya berucap sejam. Balik nanti, mungkin orang rumah tanya, tadi kuliah dengar apa bang? Haji ni cerita lain, haji tu cerita lain. Kalau cerita tu dah lain sangat, balik cerita lain, tak sama macam kawan-kawan dia cerita yang lain. Kawan-kawan dia semua sama, dia seorang je lain. Dua tiga kali nampak lain, maka dia tu dhaif lah. Tapi kadang-kadang ada riwayat-riwayat dia tak dhaif, cuma dia ada tambahan lafaz yang tak ada pada riwayat yang lain. Ada seorang perawi, dia pergi tambah perkataan-perkataan yang penting yang memberikan lebih penjelasan terhadap hadis. Mungkin ada perawi yang dia menceritakan peristiwa kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut hadis tu. Kan? Contoh dulu kita pernah baca ada riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut wailul lil aqab minan nar, celakalah tumit-tumit daripada api neraka. Hadis ni kita pun tak faham kalau kita tak rujuk kepada riwayat-riwayat. Kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi ancaman kepada tumit-tumit ni? Sehingga bila kita semak dalam riwayat-riwayat yang lain, baru kita dapat kenal pasti. Oh, sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ucap perkataan ni ketika mana Nabi melihat sahabat waktu mengambil wudu, kerana tergesa-gesa nak kejar waktu, mereka ambil wudu dalam keadaan laju sehingga tumit mereka tak terkena air wudu.
Nabi SAW tengok benda ni. Maka Nabi mengatakan, wailul lil aqabi minan nar, celakalah tumit-tumit daripada balasan api neraka. Ucapan Nabi SAW ni bila kita tengok dalam jalur riwayat yang pelbagai, barulah kita faham. Jadi sebab itu bila kita nak faham sesebuah hadis, para ulama dia tak akan tengok satu jalur saja, dia akan bawa jalur yang pelbagai. Tapi ada syarat lah, nanti kita akan tengok syarat dia. Kita nak tengok yang pertama, faedah dulu. Kenapa penting nak tengok hadis ni ikut jalur-jalur yang pelbagai ni? Apa kepentingan dia? Apa faedah dia? Nah, sebelum tu kita nak baca dulu mukaddimah. Tengok. Riwayat bagi hadis bermaksud riwayat-riwayat bagi satu hadis yang sama. Maksud dia datang daripada jalur sahabat yang sama. Cuma Bukhari ada riwayatkan, Muslim ada riwayatkan, Abu Daud ada riwayatkan, daripada jalur yang berbeza, semua berhimpun pada satu sahabat yang sama. Dan mungkin lafaz mereka tu berbeza-beza. Dan ia sangat-sangat penting untuk kita teliti. Untuk kita tengok satu-satu lafaz tu. Baik. Ini kerana sebuah hadis boleh diriwayatkan dalam banyak jalur disebabkan perbezaan perawinya, tetapi kesemuanya akan bertumpu pada sahabat yang sama. Itu baru kita kira sebagai jalur-jalur ataupun sebagai riwayat-riwayat bagi satu hadis. Kalau dia datang daripada sahabat lain, hadis yang sama datang daripada sahabat lain, contohnya Bukhari riwayat daripada Abu Hurairah, Muslim riwayat daripada Anas, hadis hampir sama, kita tak kata riwayat-riwayat, kita kata hadis lain. Walaupun makna hampir sama, tapi ia dikira hadis lain kerana sahabatnya berbeza. Dia faham? Nak, kita nak iktiraf dia tu riwayat-riwayat bagi hadis yang sama, sahabat kena sama. Ha, sahabat kena kena sama. Kalau sahabat lain, hadis hampir sama, dia dikira hadis lain, hadis berasingan. Boleh, boleh juga menguatkan, tak ada masalah. Tapi kita tak panggil hadis yang sama, kita panggil hadis lain. Sebab tu muttafaqun alaih. Orang yang mengaji hadis ni, siapa yang selalu dengar kuliah hadis, dia akan dengar perkataan muttafaqun alaih. Apa maksud muttafaqun alaih? Riwayat Bukhari dan Muslim. Kalau dua markah dapat satu je. Betul dia tu, tapi tak lengkap. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim daripada sahabat yang sama, baru muttafaqun alaih. Maksudnya baru disepakati akan kesahihan. Sebab Bukhari riwayat daripada sahabat yang sama, Bukhari kata sahih. Muslim riwayat daripada sahabat yang sama, Muslim pun kata sahih, baru disepakati. Kalau Bukhari riwayat daripada Abu Hurairah, Muslim riwayat daripada Anas, hampir sama hadis, kita tak kata muttafaqun alaih. Kerana Bukhari yang mensahihkan Abu Hurairah punya riwayat, Muslim mensahihkan Anas punya riwayat, maka ia tak jadi muttafaqun alaih. Boleh faham tak? Baik. Para ulama menyatakan bahawa mengumpulkan riwayat bagi suatu hadis merupakan perkara yang amat penting bagi memahami konteks hadis dengan tepat. Hal ini disebabkan kemungkinan berlakunya periwayatan hadis secara ringkas pada sebahagian riwayat. Justru mengumpulkan keseluruhan riwayat hadis akan menjelaskan tentang lafaz tambahan yang kemungkinan tidak ada dalam riwayat lain. Oleh itu, kaedah pengumpulan riwayat ini akan memberikan kefahaman yang mendalam terhadap sesuatu hadis. Imam Ahmad menyebutkan, Imam Ahmad ni Ahmad bin Hanbalah, dia kata apa? Al-hadis iza lam tujma', betul kan tu? Ataupun boleh juga baca tajma', boleh juga baca tujma', dua-dua boleh. Kalau kita baca tajma', kita baca turuqahu. Kalau kita baca tujma', kita baca turuquhu. Okey, al-hadis iza lam tajma' turuqahu lam tafhamhu, wal hadithu yufassiru ba'duhu ba'da. Imam Ahmad mengatakan hadis ini, kalau kamu tak himpunkan jalur-jalurnya, kalau kamu tak himpunkan riwayat-riwayatnya,
kamu tak akan dapat faham dia dengan benar. Kerana hadis ni sebahagiannya mentafsirkan sebahagian yang lain. Ini kata Imam Ahmad. Kan? Sebab itu, kalau tuan-tuan buka kitab-kitab yang mensyarahkan hadis, kitab-kitab besar macam Fathul Bari, macam Umdatul Qari, macam kitab Al-Masalik karya Ibn Al-Arabi, ataupun macam kitab Aridatul Ahwadi, ataupun macam kitab At-Tamhid, syarah kepada Muwatta' Malik. Kitab-kitab besar ni, kalau tuan-tuan buka aja, dia syarah hadis tu, dia sebenarnya nak syarah hadis dalam kitab tertentu. Macam Fathul Bari, dia mensyarahkan hadis dalam Sahih Bukhari. Tapi masa dia nak syarah tu, dia akan bawa riwayat-riwayat lain. Dia akan bawa riwayat Muslim, dia akan bawa riwayat Nasa'i, dia akan bawa riwayat At-Tahawi dalam Mushkil Athar. Dia bawa tu untuk apa? Dia nak faham dan dia nak bagi kita faham. Kadang-kadang ada perkataan-perkataan yang ganjil. Maka sebab tu penting untuk kita faham. Kadang-kadang ada perawi-perawi yang terlupa. Masa dia riwayat, dia gabungkan perkataan Nabi SAW dengan perkataan orang lain. Dan dia tak bezakan. Sehingga kalau kita baca riwayat dia je, kita ingat dua-dua tu kalam Nabi. Sedangkan tu bukan kalam Nabi. Ada kalam yang bukan kalam Nabi, kalam sahabat. Contoh hadis yang saya baca tadi. Kalau tuan-tuan buka, dalam sebahagian kitab hadis, ada perawi yang kata, Nabi SAW menyebutkan, Asbiqul wudhu, fawailul lil aqabi minan nar. Sempurnakan wudu, celakalah tumit-tumit daripada api neraka. Tapi bila kita kumpul-kumpul riwayat, sebenarnya perkataan Nabi itu cuma wailul lil aqabi minan nar je, celaka tumit-tumit daripada api neraka. Perkataan asbiqul wudu, sempurnakan wudu, tu bukan perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah perkataan Abu Hurairah waktu disebut kepada anak murid dia. Nampak? Jadi sangat-sangat penting untuk kita kumpulkan riwayat dalam nak memahami hadis satu hal, dalam nak membezakan kalam Nabi dengan bukan kalam Nabi itu pun satu hal. Kan begitu telitinya ulama hadis, sampaikan hadis itu zahir sahih sekalipun, ulama akan cek. Ulama akan cek betul ke ni kalam Nabi. Kerana kalam Nabi tak macam kalam orang lain. Baru ni dalam mesyuarat fatwa, kita panggil wakil Naqsyabandi Al-Aliyah, seorang wakil. Dia memang pengamal lah. Yang seorang lagi tu pengamal tarikat juga, dia kata, tapi tarikat jalur lain, bukan jalur hadis ni, jalur tarikat. Ada seorang tu, dia bukan pengamal tarikat, dia kata, tapi dia datang untuk bantulah. Tapi tak apalah. Jadi Nazim Haqqani ni, tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, dalam kitab dia dan dalam video dia, sebelum ni masa dialog baru ni kita banyak bawa mari kitab, kali ni kita bawa mari video sekali. Sebab kalau kitab dia kata tak ada ISBN, kan? Takut tak ada ISBN, dia kata takut tak sahih. Sedangkan memang buku tu sahih. Buku-buku yang kita bawa tu, yang Salman bawa tu memang sahih. Cuma ialah dia mungkin tak pernah tengok buku tu, jadi dia persoal lah. Kali ni kita bawa video, kan? Ada video orang tanya pada Nazim, Syekh, hadis ni sahih ke tak? Dia kata, Nazim jawab, kalau orang kata, kalau mana-mana hadis yang datang kepada kamu, terima saja. Kerana memang itu hadis. Jangan duk cek-cek lah. Jangan duk semak-semak. Dalam kitab dia pun sebut macam tu juga. Bahkan dalam sebahagian rujukan dia sebut, dia kata, mazhab saya, semua hadis yang ada dalam kitab, semua sahih. Semua hadis. Yang suka cek-cek hadis ni Wahabi je. Pening bila kita tara sesat macam ni pun ada orang nak pergi bela, tuan-tuan. Tuan-tuan, cuba kita fikir ya. Ni saja nak cerita sikit lah, kan? Cuba kita fikir,
dalam kitab-kitab hadis ni memang ada hadis palsu. Saya bagi contoh. Dalam hadis palsu ada satu riwayat, kononnya Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, saya kunu fi ummati rajulun yuqalu lahu Abu Hanifa fahuwa siraju ummati wa sayakunu fi ummati rajulun yuqalu lahu Muhammad ibn Idris fahuwa adarru ala ummati min iblis. Dalam hadis palsu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, akan muncul dalam kalangan umat aku ni seorang lelaki yang bernama Abu Hanifah. Dia merupakan pelita bagi umatku. Dan akan muncul dalam kalangan umat aku ni seorang lelaki yang bernama Muhammad ibn Idris. Siapa Muhammad ibn Idris? Al-Imam Syafi'i. Dia lebih mudarat ke atas umatku berbanding iblis. Maksudnya, kalau ikut hadis ni, Imam Syafi'i lebih dahsyat keburukannya berbanding iblis. Kalau ikut mazhab Nazim, kena terima. Orang awam terima je lah. Tak payah cek-cek. Nak terima? Ha, macam? Boleh? So, kita tukar mazhab lah. Tak betul. Tapi dia pun duk bertahan. Wakil tu duk bertahan. Dia kata Nazim cakap dengan orang awam. Saya kata, cakap dengan orang awam, bagaimana mungkin kita nak terima hadis semua sekali dalam kitab sebagai sahih? Tak mungkin. Kerana ulama hadis kata, sesiapa yang menyebarkan berita daripada Nabi SAW dalam keadaan dia tak tahu statusnya apa, dia tidak terselamat daripada ancaman neraka. Kerana Nabi SAW mengatakan apa? Kafa bil mar'i kadhiban ayu hadis bagi kulli ma sami, cukuplah bagi salah seorang daripada kamu tu berdusta bila dia sebarkan semua benda yang dia dengar tanpa ada semakan. Al-Imam Al-Iraqi mengatakan, mana-mana orang yang menyebarkan sesebuah hadis dalam keadaan dia tak tahu statusnya, kalau hadis tu sahih sekalipun, dia tetap dikira bersalah. Masa dia sebar tu dia tak tahu. Dia main sebar je. Kalau hadis tu sahih pun dia tetap bersalah. Sebab? Sebab dia menyebarkan sesuatu yang dia tak pasti. Sebab tu bahaya. So, yang peliknya dikatakan Nazim ini ahli sunnah wal jamaah. Saya duk pening, ahli sunnah wal jamaah kok mana ni? Meruntuhkan ilmu hadis. Ulama zaman dulu, ilmu hadis ni bukan ciptaan Wahabi, tuan-tuan. Dia bukan ciptaan Wahabi. Ribuan tahun ulama-ulama hadis sebelum daripada kelahiran Muhammad bin Abdul Wahhab, mereka telah menekankan tentang kepentingan tabayyun. Yang peliknya, waktu kita kata Nazim cakap macam ni, Nazim tulis macam ni, Nazim cakap macam ni, oh dia kata yang ni kita kena tabayyun, kita kena tanya anak murid dia, kita kena baca keseluruhan kitab dia, kita kena banding video-video dia untuk tabayyun, untuk semak betul ke tak Nazim cakap macam tu. Tapi Nazim terhadap Nabi SAW, dia tak perlu tabayyun. Semua hadis dalam kitab semua betul belakang. Tak kepenin kita? Takkan Nazim lagi tinggi kedudukan daripada Nabi SAW? Sedangkan Nabi sebut dalam hadis, innal kadhiba alayya laysa ka kadhibin ala ahad. Dusta atas nama aku tak macam dusta atas nama orang lain. Fa innahu man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Kerana siapa yang berdusta atas nama aku, tunggu tempat kat neraka. Tak mungkin benda ni adalah ahli sunnah wal jamaah. Ini bukan ahli sunnah, ini meruntuhkan sunnah. Mana mungkin orang yang meruntuhkan sunnah dipanggil sebagai tokoh ahli sunnah? Tak mungkin. Kalau setakat dalam buku mungkin kita kata silap nukin. Ada video, tuan-tuan dan puan-puan. Ada video. Buku pun ada, video pun ada. Jadi kita nak kata apa? Sehingga mufti kita nasihat pada wakil, dia punya ta'wil, dia punya ta'wil, dia punya ta'wil. Kami tengok pening kepala kami.
Mufti kata, jauh di sudut hati, takkanlah kita tak rasa benda ni salah. Mufti bertegur, takkanlah. Banyak kami bawa 16 isu. 16 isu kami bawa. Kan? Adalah yang lain-lain tu ada lagi. Cerita datang ke kubur minta hajat pada pada wali dalam kubur. Kan? Minta hajat pada wali. Ada kitab mereka kata Allah menjadikan bagi setiap kubur tu ada malaikat. Ataupun wali tu sendiri keluar daripada kubur melunaskan hajat manusia. Ha, tengok. Kita pun tak tahu tuan-tuan. Kok manalah dia nak bawa? Kan? Tu yang kata minta tolong dengan pokok tu. Kan kalau minta tolong dengan wali boleh, minta tolong dengan pokok boleh tak? Kami tanya. Ha. Oh, dia orang dah beza pendapat. Ada yang kata boleh. Ada yang kata tak boleh. Sebab kaedah dia orang kalau nak kata tak boleh kena bawa dalil. Mana yang kata tak boleh tu? Kan dia orang selalu sebut kan. Kita dalam bab ibadat ni kita kalau kaedah kita bab ibadat kena cari dalil yang kata boleh. Kena cari dalil yang kata ada. Kalau dia orang semua boleh kecuali ada dalil yang kata tak ada. Ada dalil yang kata tak boleh. Kan? So kita tanyalah mana yang kata tak boleh tu? Mana dalil yang sahih dan sarih? Mana dalil yang sahih dan dalil yang jelas mengatakan tak boleh? Sebab ada yang kata boleh, ada yang kata tak boleh. Nah, sebab dia kata pokok dia tak ada taklif. Pokok tak ada taklif. Tahu taklif kan? Bebanan hukum tak ada kat pokok. Sebab pokok bukan mukallaf. Kita kata kalau macam tu mayat pun bukan mukallaf. Mayat mukallaf tak? Mayat bukan mukallaf. Mayat dulu mukallaf lah masa dia hidup. Lepas dia mati dia bukan mukallaf. Dia dah mati dah. Pokok dia tak ada makanan. Pokok dia tak ada kedudukan di sisi Allah. Kami tanya lagi. Eh, iya ke? Pokok kan berzikir. Sentiasa berzikir kepada Tuhan. Bukankah mazhab Syafi'i kata kalau cucuk pokok dekat kubur boleh ringan azab? Walaupun kita tahu dalam masalah tu ada khilaf lah kan. Tapi cucuk tu dia kata sebab zikir tu. Patutnya pokok pun boleh. Alah kali ada seorang tu kata, "Ah boleh, boleh. Minta tolong dengan pokok jam kita." Kita ingat tak kata tak boleh. Boleh juga. Saya ingat pokok pun jam. Pokok yang patut minta tolong kat kita. Kan? Ha, tapi ini yang berlaku tuan-tuan. Ya? Sebab itu alhamdulillah ala ni'mati sunnah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kepada kita ni kecintaan kepada sunnah. Kan? Kecintaan kepada sunnah ni apa yang ada dalam sunnah kita yang dianjurkan dalam sunnah kita buat. Yang mana yang tak nampak, yang mana yang kita nampak tak berapa nak jelas, tak payah buatlah. Kan? Kerana ibadah ikut tata cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nazim ni juga dia sebut dalam salah satu daripada rujukan dia, ada video pun tak silap, sama ada video ataupun buku dia, dia kata nak minta ni jangan minta direct pada Allah, kena minta melalui wali. Kerana dia kata kita ada protokol. Nak jumpa sultan tak boleh jumpa terus. Mesti melalui pengawal dia, mesti melalui pegawai dia. Saya pun pening juga, saya tanya juga. Tak boleh ni maksud haram ke macam mana? Dia kata taklah haram. Okey, tak haram ke okay, okeylah. Kalau tak haram maksudnya macam mana? Dia kata ta'adduban, ta'adduban maksudnya beradab. Bila beradab minta dengan wali. Jadi kalau minta dengan Tuhan direct tak beradab. Oh, dalam keadaan kita banyak dosa, jadi kita lebih beradab minta melalui wali. Saya jadi pening. Sampai mufti tanya, Satu orang kalau dia berdosa dia tak tahu bab tawasul ni. Dia tak tahu wali-wali ni. Dia tahu dia nak taubat pada Allah, dia pun doa, Rabbana atina fid dunya hasanah
kan? Wahai Tuhan, berikan kepada kami kebaikan dalam dunia, wa fil akhirati hasanah, kebaikan di akhirat, wa qina adzabannar, jauhkanlah kami daripada api neraka. Tak beradab. Jadi kami tak dapat jawapan yang tuntas, tak dapat jawapan. Ni dia ajar ni. Sebab tu duk seru wali-wali ni, duk suruh wali tu, duk suruh wali ni. Tuan-tuan, wali-wali yang dia orang suruh ni, kadang-kadang bahasa Melayu pun tak faham. Dia orang Arab. Kita suruh dalam bahasa Melayu, macam mana nak faham? Tak apalah dia nak pergi suruh wali-wali tu, mungkin dia adalah hujah dia tu. Tapi nak kata tak boleh doa pada Allah secara direct ni, sesuatu yang kita pun tak boleh nak faham. Quran ajar doa pada Allah, Nabi SAW ajar doa pada Allah direct. Tiba-tiba dia kata tak boleh. Tak boleh ni boleh jadi haram, tapi taklah, tak mungkinlah dia haram kan, kan? Tapi dia kata tak aduban, kerana nak beradab minta melalui wali. Kita pun pening. Macam mana pula tak kata tak beradab, macam mana boleh kata lebih beradab minta melalui wali ni? Tu belum cerita yang khurafat. Tuan-tuan tahu cerita khurafat yang Nazim, bukan Nazim, Hisham, anak murid dia. Hidup weh. Kan dia kata Ali bin Abi Talib digelar Shah Mardan. Shahi Mardan ke Shah Mardan, gitulah. Banyak kali disebut. Kan? Dalam kuliah-kuliah dia disebut. Nazim pun sebut juga. Dia kata Ali bin Abi Talib ni pernah dihantar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bantras 2/3 alien. Cerita alien pun ada. Cerita alien pun masuk. Saya tak tahu tuan-tuan, tapi ada orang terima. Ada kata tak mustahil pada akal. Kalau cerita tak mustahil pada akal ni, alien boleh buka workshop. Jadi alien workshop. Bawa mari bukti lah, bawa mari dalil lah. Benda ni benda yang, benda yang dikait dengan agama, benda yang dikatakan Ali mempunyai kelebihan. Mana riwayatnya? Bawa lah. Mana sanadnya? Ada satu lagi. Tuan-tuan, Adam makan buah tu sebab apa? Makan daripada pokok larangan tu sebab apa? Dalam Quran sebab apa? Fa azallahuma syaitan, kan? Syaitan yang goda, betul? Tapi Nazim kata, Adam ni dalam tulang dia tu ada keturunan yang tak beriman. Keturunan tak beriman itulah yang push Adam untuk makan buah tu. Jadi Adam pun makan sebab keturunan yang tak beriman tu yang tolak dia. Jadi bila dia bertaubat, dia bertaubat bagi pihak anak-anak dia, bagi pihak keturunan dia. Sebagai ayah, dia minta ampun pada Tuhan. Bercanggah dengan apa yang disebutkan oleh Quran. Bercanggah betul. Sedangkan Adam makan tu disebabkan oleh kerana godaan. Kalau dah tak ada lah Adam kata, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wahai Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami, kan? Tapi ini yang disebarkan, ini yang dikatakan ahli sunnah. Ahli sunnah kita pun benin. Yang kita nak bawa sunnah ni, hang Wahabi, tak boleh ceramah benda pelik-pelik macam ni. Oh boleh, atas nama, atas nama ahli sunnah. Sebab tu saya kata dunia ni ajaib, dunia ni ajaib, kan? Tapi ada orang kata kat saya, Rora, pasal apa aku sakit hati sangat? Bukan sakit hati, ghairah terhadap agama. Kita ada rasa cemburu terhadap agama kita bila ada orang nak sebarkan benda yang tak betul atas nama agama, atas nama ahli sunnah. Kita kena lawan lah kalau kita tahu benda tu tak betul. Mungkin kita tak berjaya pada zaman ni, tapi setidak-tidaknya kita usaha. Biar negeri lain nak terima, tapi paling tidak negeri Perlis ada pendirian. Nak kata dia ahli sunnah, bersihkan benda ni. Bersihkan benda ni. Mungkin ada yang kata, bahkan ada cadangan daripada seorang panel kata,
tak apalah, Nazim ni dah meninggal dunia dah. Nazim ni dah meninggal dunia dah. Jadi kita tak payah peduli lah pasal dia. Kita fokus pada tarikat yang diamalkan sekarang ni. Saya tanya dia, saya kata, betul ni? Betul kita nak abaikan Nazim ni? Sebab dia orang tak akan boleh disassociate dengan Nazim. Sebab Nazim adalah nama yang diletakkan dalam sanad dia orang. Nazim ni nama yang diletakkan dalam sanad. Dia orang nombor 40 dalam sanad. Khalifah nombor 40 dalam tarikat tu. Dan dia digelar Sultanul Awliya, sultan segala wali. Takkan kita nak abaik, mungkin pengikut, takkan kita nak abaikan dia? Sebab kalau dia problem, Hisham Kabbani problem, Mehmet Adil problem. Kerana mereka mengambil agama mereka ataupun ajaran mereka daripada Nazim. Jadi tak boleh nak kita nak abaikan dia. Tak boleh nak kata kita abaikanlah dia, dia pun dah meninggal lah. Tak boleh, kena tengok. Kerana ajaran mereka sekarang ni datang daripada dia. Kan? Datang daripada dia. So saya pun tanya pasal sanad dia orang. Saya tanya, sanad ni terputus ke mana? Sanad ni zahirnya nampak macam terputus sebab dia ada dua jalur kan. Jalur yang pertama, jalur Ali bin Abi Talib, zahir macam terputus sebab beza di antara perawi ni dengan perawi ni 96 tahun. Manusia ni punya umur sekitar 100 tahun je. Sekitar 100 tahun je. Jadi zahir nampak macam terputus. Boleh bagi, boleh bagi hujah tak mana yang bukti dia orang ni pernah bertemu? Panel kata saya tak tahu. Tapi Syekh Fulan bin Fulan mengatakan sanad ni bersambung. Saya kata, buk, mari buktilah mana kata bersambung tu, tak nampak. Saya sebut, saya kata kalam ulama' ni yustadallu lahu wala yustadallu bihi. Kalam ulama' perlu dicari dalil untuk membenarkannya, bukan kalam ulama' tu jadi dalil. Seorang daripada panel kata, kami, di sisi kami, kalam ulama' adalah dalil. Jam kepala kita. Di sisi orang sufi, kalam ulama' tu dalil. Wah, kacau tuan-tuan. Macam mana kalam ulama' boleh jadi dalil? Macam mana kalam ahli sufi yang dianggap wali boleh jadi dalil? Sebab dia orang bukan maksum. Jam kepala kita mikir tuan-tuan. Ini pelik. Kepelikan demi kepelikan berlaku. Satu lagi, jalur-jalur Abu Bakar. Datang jalur daripada Abu Bakar, saya tanya dua orang perawi. Siapa dia ni? Siapa dia ni? Tak dikenali. Dia orang tak kenal. Kan? Maknanya sebelum-sebelum ni yang dia tekan mesti kita belajar, mesti ada sanad, mesti ada sanad, mesti ada sanad. Dia orang yang ada sanad, dia orang pun tak kenal siapa orang dalam sanad tu. Kan, dia orang dok tekan kononnya serban kena ada sanad. Jubah kena ada sanad, belajar kena ada sanad. Kita tak nafi benda tu, betul. Tapi bila kita cek, rupanya dia orang pun tak kenal orang dalam sanad tu. Ni wakil pengamal ni. Saya tanya dia direct, saya tanya, dia kenal tak ni? Tak kenal. Mungkinlah dia kata, kejap saya semak kitab. Saya pun bukan kenal semua perawi, tapi saya boleh cek lah kitab. Kalau benda tu pegangan saya. Kan? Sebab dia tekankan kepentingan sanad. Sepatutnya kenal lah. Tapi dia tak kenal. Tapi tak buatlah, mungkin orang lain kenal kot kan. Ini maksudnya, inilah yang berlaku dalam dalam mesyuarat baru-baru ni. Jadi tuan-tuan, sebab tu saya kata, kita orang awam ni kalau boleh jauhkanlah benda-benda ni. Pelik. Kan? Ada seorang panel ni, saya tulis artikel. Dalam artikel tu saya sebut lagi, ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Sesuatu yang tidak sempurna, sesuatu yang wajib yang tidak sempurna tanpa sesuatu, maka sesuatu tu menjadi wajib. Maka dia kata, oleh kerana tarikat ni menjadi kesempurnaan kepada ihsan, kesempurnaan kepada sifat ihsan, maka tarikat pun jadi wajib. Siapa-siapa yang, jika ada orang yang mendakwa bertasawuf tanpa bertarikat, dakwaannya itu kosong. Maksud orang, orang awam wajib bertarikat. Tuan-tuan bertarikat tak? Ha? Mana? Ada tarikat tuan-tuan? Tak ada tarikat. Jadi tak ada tarikat kira berdosa. Kira berdosa. Sebab dia kata bertarikat ni perlu. Tapi dia orang takwil lah. Bila kita tanya tu,
Dia orang takwil lah, dia orang kata, oh ini khas untuk orang yang tak mampu nak buang sifat mazmumah dalam diri, melainkan dengan tarikat. Jadi wajiblah tarikat untuk dia. Saya kata, pelik takwilan ni. Sebab dalam paper ni sebut, jika ada sesiapa yang mendakwa bertasawuf tanpa bertarikat, maka dakwaannya kosong. Macam tu lebih kurang. Saya tak apa ayat dia, tapi itulah maknanya. Maksudnya, siapa-siapa pun yang kata dia boleh bertasawuf tanpa bertarikat, dakwaan kosong. Tak ada bukti lah. Maksudnya, tak boleh lah bertasawuf tanpa bertarikat ni. Waktu kami duk tekan, duk tekan, duk tekan. Jadi akhirnya kita tak dapat jawapan yang tuntas. Dan mereka akhirnya pada beberapa isu, mereka kata ini syatahat. Syatahat ni kira benda-benda yang disebutkan dalam keadaan dia tu tak sedar. Tak sedar diri, mungkin kerana terlalu asyik, terlalu orang kata apa, rindu dengan Tuhan, sampai sebut benda-benda macam latah, benda yang tak sedar. Maksudnya dia orang percayalah. Akhirnya iktiraf jugalah ada perkataan-perkataan yang tak betul yang disebutkan. Cuma dia orang bagi uzur, dia orang kata ini mungkin syatahat. Syatahat ni maksudnya benda yang menyanggahi syariat pada zahirnya, tapi diucapkan dalam keadaan orang tu tak sedar. Kan orang tu tak, mungkin tak sengaja. Tuan-tuan bayang, Husain bin Ali dibunuh di Karbala. Tapi Nazim kata Husain tak mati. Husain dibawa lari oleh wali-wali. Bayangkan. Kalau kita kata kalau betul Husain tak mati, Husain dekat mana sekarang? Satu lagi dia kata, Nazim kata, alam ini dijaga oleh wali-wali. Yang paling alam ini dijaga oleh kutub mutasarrif. Kutub mutasarrif ni Allah Ta'ala bagi kat dia tanggungjawab jaga alam. Dan wali-wali ni dia ada kutub aqtab, ada kutub bilad, ada kutub irsyad, ada kutub mutasarrif. Allah Ta'ala tinggalkan anak Adam ni almost completely, ni ayat dia, almost completely kepada wali-wali ni untuk dijaga. Allah Ta'ala tinggalkan completely. Allah Ta'ala cuma tengok sekali saja sehari anak Adam ni. Itu pun mereka takwil. Mereka kata tengok sekali tu maksud sentiasa tengok. Saya kata dah tengok sekali, macam mana pula boleh sentiasa tengok? Tuan-tuan bayang tengok, macam mana kita boleh terima satu benda yang pelik macam ni? Kita tak nafi memang ada hamba Allah yang Allah Ta'ala sayang, yang kalau dia doa, Allah Ta'ala akan kabulkan. Memang ada dalam dunia ni Allah Ta'ala sayang pada satu orang hamba yang saleh. Kalau dia doa pada Allah, Allah Ta'ala kabulkan. Yang ni tak ada masalah, memang kita terima. Tapi doa lah, bukan kuasa. Doa, beza doa dengan kuasa ni. Sampai Allah Ta'ala tinggalkan anak Adam di bawah jagaan wali. Ay, inilah ini. Kan? Jadi sebab itu tuan-tuan, jadi panas sikit lah gitu kan. Tapi akhirnya walaupun berbeza, tapi akhirnya alhamdulillah, lepas pada majlis tu kita salam lah. Kita sebenarnya sayang mereka sebagai saudara Islam. Cuma kita berbeza kerana apa? Kerana kita rasa benda yang hampa duk pertahan ni benda yang pelik, benda yang sesat, tak mungkin untuk dipertahankan lagi. Wallahu alam, kita bagi laluan pada azan dulu. I'm
Okey, itulah cerita serba sedikit yang saya boleh rungkaikan daripada pertemuan dalam mesyuarat fatwa baru-baru ni lah. Cuma ada di kalangan sahabat-sahabat yang tanya, dia kata, apa keputusannya Ustaz? Kan kami nak tahu keputusan. Keputusan tu nanti dulu. Saya tak boleh nak reveal. Sebab fatwa ni dia ada prosedur dia. Ya, dia kena, kami kena buat sirah, banner sirah sama-sama dengan ahli fatwa, naik ke mesyuarat Majlis Agama Islam Perlis sampai ke Tuanku Raja, Raja endorse baru boleh keluar. Dia ada prosedur dia lah. Kita tak boleh suka-suka nak sebarkan begitu saja. Jadi tuan-tuan tunggulah keputusan tu nanti. Tapi memang pelik lah kan. Bukan kata Ali lawan alien. Sampaikan dragon pun ada. Naga-naga pun ada. Dia pergi kubur mana entah kan, apa ni, keluar dragon tu makan askar Rusia, dragon tu makan askar Rusia, ular pun keluar daripada situ kan. Ada yang jawab, ish, itu tak mustahil tu. Bukan masalah tak mustahil, tak mustahil ni kalau jadi alasan untuk membenarkan banyak benda orang boleh dakwa. Sebab itu Abdullah bin Mubarak kata apa? Al-isnad, laulal isnad laqala man syaa ma syaa. Kalau tak ada isnad, kalau tak ada sanad, dah tentu semua orang boleh cakap apa yang disuka. Kan? Saya sebut, saya kata, kalau betul lah ada naga yang makan dua tentera Rusia, dah tentu jadi berita. Sebab hadza mimma tatawaffaru dawa'i ala naqli. Ini satu kaedah ilmu hadis, eh. Benda yang terlalu banyak faktor untuk ramai orang riwayat, tiba-tiba dia seorang je tahu. Yang kena makan dengan dragon tu pun tentera Rusia. Takkan Rusia ni tak ada keluarga? Dia tak bercerita ke? Takkan kat situ tak ada ramai orang boleh tengok? Tak nampak ke? Tiba-tiba dia seorang je tahu. Nazim seorang je tahu. Oh, cerita dragon keluar, cerita alien keluar. Saya ingat bak kata apa, bak kata usuk wheelchair lah, banyak tengok DVD ni. Banyak tengok DVD. Wallahualam. Okey, kita sambung sikit. Faedah memahami hadis berdasarkan konteks riwayat yang lain. Terdapat beberapa faedah apabila seseorang memahami hadis dengan melihat kepada jalur-jalur riwayatnya. Antara faedah memahami hadis berdasarkan jalur riwayatnya yang pelbagai ialah, yang pertama, mengetahui tentang sebab urut hadis. Sebab urut ni yang kita bincang sebelum ni. Kadang-kadang ada jalur-jalur hadis, riwayat hadis yang diriwayatkan tanpa sebut sebab urut. Sebab tu kita kena kumpul tengok semua riwayat. Oh, riwayat ni ada sebut dia punya sebab urut. Baru boleh faham. Contoh,
galakkan memberi makan kepada keluarga Ja'far. Dalam hadis riwayat Abu Dawud, Nabi SAW bersabda, "Isna'u li ali Ja'far ta'aman fa innahu qad atahum amrun syaghalahum." Buat makanan kepada keluarga Ja'far kerana telah datang kepada mereka perkara yang menyibukkan mereka. Buat makan pada keluarga Ja'far kerana telah datang kepada mereka perkara yang menyibukkan mereka. Kita baca pun, apa yang menyibukkan mereka tu? Pasal apa nak buat makan kepada keluarga Ja'far tu? Perkataan tu taklah dapat difahami dengan jelas melainkan kita kumpul riwayat. Kumpul. Ada riwayat yang sebut tentang sebab urut. Kenapa Nabi SAW ucapkan perkataan ni? Apa peristiwanya? Apa konteksnya? Bila kita tengok dalam Sunan Ibn Majah daripada Abdullah bin Ja'far, dia kata apa? Qala lamma ja'a na'yu Ja'far qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isna'u li ali Ja'far ta'ama faqad atahum ma yashghuluhum aw ma yashghaluhum aw amran yashghaluhum. Daripada Abdullah bin Ja'far, katanya apabila datang berita kematian Ja'far, bila datang berita kematian Ja'far, maksud Ja'far mati, Ja'far gugur syahid di Medan Mu'tah, yang mana Nabi SAW hantar tentera pergi ke Mu'tah lawan dengan Rom, perang dengan Rom, bila mana utusan Nabi SAW Al-Harith dibunuh oleh Rom, maka Nabi hantar tentera. Nabi hantar, ya, mula-mula Nabi suruh Zaid bin Harithah untuk menjadi pemimpin tentera orang Islam. Lepas tu Nabi kata, kalau Zaid bin Harithah terkorban, gantikan dengan Ja'far. Kalau Ja'far terkorban, gantikan dengan Abdullah bin Rawahah. Kalau dia terkorban, pilihlah mana-mana orang. Tiga-tiga ni betul-betul terkorban, betul-betul syahid. Masa itulah orang Islam mesyuarat-mesyuarat lantik Khalid bin Al-Walid. Masa itulah Khalid menunjukkan kehebatannya dalam perang, sehingga orang Islam boleh bertahan. Kan, orang Islam boleh bertahan, Rom yang lari. Cuma hadis yang pertama, ataupun riwayat yang pertama tadi, dia tak bagi tahu pun. Dia tak bagi tahu sebab apa Nabi suruh buat makan. Bila kita baca kata, oh, sebenarnya keluarga Ja'far sedang berdepan dengan situasi mereka disibukkan dengan kesedihan disebabkan oleh kerana kematian Ja'far. Jadi bila sedih nak makan, nak cari makanan, itu mungkin menyukarkan mereka. Jadi Nabi SAW atas dasar persaudaraan Islam, Nabi SAW pun memerintahkan para sahabat untuk bantu jiran-jiran ni, bantu orang-orang Islam, bantu keluarga Ja'far. Orang Islam ni bantu keluarga Ja'far untuk memberi makan kepada mereka. Bukan pergi balon lagi nasi rumah mereka, kan? Bagi makan. Negara kita ni terbalik, kan? Kita pergi balon lagi, kan? Sebenarnya tak menyanggahi sunnah lah. Sunnahnya kita bagi makan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya dengar cerita ada kematian kat rumah ni, saya datang bawa nasi, saya datang bawa goreng pisang, saya datang bawa air sikit, kan? Jadi dia pun seronok lah. Maksudnya dia rasa orang lain pun simpati dengan apa yang menimpa dia. Ya, baik. Al-Munawi, tengok Al-Munawi. Al-Munawi memberikan penjelasan terhadap hadis ini dengan menyatakan bahawa fa innahu qad atahum ma yashghaluhum an sun'i ta'am li anfusihim fi dhalika al-yawm li zuhulihim an halihim bi huznihim ala mayyitihim wa hadha ma qalahu li nisa'ihim lamma qutila Ja'far wa ja'a al-khabar bi mautih. Bila Nabi kata fa innahu qad atahum ma yashghaluhum, sesungguhnya telah datang kepada mereka perkara yang menyibukkan mereka, yakni an sun'i ta'am, menyibukkan mereka daripada menyediakan makanan li anfusihim, untuk diri mereka, fi dhalikal yawm, pada hari tersebut, li zuhulihim, kerana mungkin mereka sampai terlupa, sedih sampai terlupa nak sediakan makanan. Orang sedih, kan, dia sampai lupa nak sediakan makanan untuk diri sendiri.
an halihim, kerana mereka terlupa tentang diri mereka sendiri. Bihuznihim, kerana kesedihan mereka. Ala mayitihim, terhadap mayat mereka, yakni terhadap kematian Ja'far. Wahada qalahu linisaihim, yang mana perkara ini Nabi SAW sebut kepada isteri-isteri orang-orang Islam. Linisaihim lamma kutila Ja'far, ketika mana isteri ketika mana Ja'far itu telah terbunuh. Wajah al-khabar bimautih, dan khabar tentang kematian Ja'far itu telah datang kepada orang Islam di Madinah. Yang mana Ja'far ni mati dekat Jordan, dekat, kita panggil apa, dekat Muqtah, tempat saya belajar dulu lah. Saya belajar di Universiti Muqtah. Jadi di situlah Ja'far meninggal dunia, gugur sebagai syahid. Baik, wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaatlah. InsyaAllah kita sambung pada kuliah akan datang. Tak banyak kita baca hari ni, sebab kita cerita pasal alien. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya baca soalan. Tempat saya belajar face to face bagi tahu. Tempat saya belajar face to face bagi tahu. Termasuk sunnah apabila kita jalan mendaki membaca Allahu Akbar, dan kalau jalan menurun baca Subhanallah. Adakah hal tersebut mempunyai asas yang betul? Jazakumullah khair. Wa antum jazakumullah khair. Jawapannya betul. Hadis memang ada menyebut demikian. Hadis daripada Jabir yang mengatakan Nabi SAW bila naik kawasan yang tinggi, kabarna, kami akan bertakbir. Kalau turun ke jalan yang rendah, sabahna, kami akan bertasbih. Jadi kalau kita naik bukit ke apa, kita Allahu Akbar. Kalau turun, Subhanallah. Kenapa bila kita naik itu Allahu Akbar? Para ulama mencari hikmah. Sebabnya memang sebab Nabi tunjuklah. Tapi hikmahnya kenapa? Mungkin bila kita naik itu kita nampak lebih luas. Pemandangan yang indah, kan? Pemandangan yang indah, jadi kita mungkin terpesona. Maka kita besarkan Allah, kerana Allah yang mencipta segala keindahan itu. Bila kita turun ke tempat yang rendah, mungkin kita akan merasakan kita pergi ke tempat yang rendah, dan tidak ada yang boleh menandingi maha suci Allah yang kedudukannya tidak pernah rendah. Sebab itu bila kita rukuk dan sujud pun, kita rendahkan kepala kita, kita ucapkan Subhan Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal A'la. Kerana apa? Kerana kita tidak akan rendahkan diri kita. Kita tidak akan tunduk dengan sepenuhnya, melainkan hanya pada Allah. Pada makhluk ni, kita taat selagi mana dia ajak kita untuk taat pada Allah. Nah, tapi kalau dia ajak kita untuk ingkar pada Allah, tidak ada tunduk lagi pada dia. Kita tunduk dan patuh sepenuhnya hanya pada Allah. Kerana Allah Ta'ala itu Tuhan yang berkuasa, Tuhan yang mencipta, Tuhan yang paling gagah perkasa, maka sebab itulah kita sembah dia. Ya, wallahu a'lam. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam. Bagaimana kami orang awam nak menjauhi tarikat ini yang diamalkan di masjid negeri yang mengiktiraf tarikat ni? Jangan duk follow lah, kan? Jauhkan diri. Jangan ikutlah, jangan bila mereka berjoget kita joget sekali. Saya tak tahu joget ni ada ke tak, tapi nampak macam kalau dalam video adalah. Mereka ni pun ada hadrah mereka sendiri, ya, dengan menyanyi sambil berzikir dan sebagainya, mereka ada buat. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam. Saya terbaca surat resmi Jabatan Agama Islam Selangor menolak permohonan ustaz untuk tauliah mengajar. Boleh ustaz confirmkan? Betul. Memang dia orang tak bagi saya mengajar di Selangor. Kenapa tak bagi? Tak dinyatakan sebab. Kalau dia tulis atas sebab tu kerana anda Wahabi, senang. Kita boleh saman. Tapi dia tak tulis, dia kata larangan mengajar saja. Ya, dia tak bagi saya mengajar dekat negeri Selangor. Memang ada keluar surat. Dilarang di mana-mana masjid, sama ada masjid dalam negeri Selangor, masjid awam ataupun IPTA ataupun IPTS. Memang saya tak boleh berceramah lah. Kalau orang tanya saya, orang jemput saya pergi ceramah, saya akan tanya, Selangor ke wilayah? Kalau Selangor tak boleh, minta maaf. Tak boleh, memang tak boleh. Kerana tak diberi tauliah. Kira macam mana tak beri tauliah ni? Tuan-tuan, relax. Kalau orang tak bagi kita tauliah, maksudnya Tuhan bagi ruang untuk kita rehat. Banyak masa kita boleh, banyak benda kita boleh buat. Tuan-tuan tahu, saya tulis buku ni bila?
masa PKP. Kalau tak ada PKP, saya mungkin tak sempat nak tulis buku ni. Saya tulis buku ni masa PKP, alhamdulillah 2 bulan saya gunakan untuk susun. 2 bulan je. 2 bulan tu bukan maksud tulis tu, maklumat dalam kepala saya duk belajar masa zaman master dengan PhD tu, saya duk belajar, duk kata apa, maklumat tu memang dah ada, tinggal nak susun, nak tulis je. Nak letak nota kaki. Lama dah idea nak tulis pasal buku ni datang 2015. Tapi 2020 baru siap, 2021 baru terbit. Punya lama. Maksudnya bila Allah Ta'ala bagi kita ruang, tak boleh keluar rumah. Sebenarnya adalah benda yang kita perlu, ada benda lain yang Tuhan nak bagi kat kita. Kau duduk rumah, pening juga pula tengok dinding seorang-seorang. Sebelum ni kita sibuk kan, sana sini, sana sini, lepas tu duduk rumah. Nak buat apa kat rumah ni? Akhirnya siap satu buku. Boleh kuliah online kan? Jadi kalau orang Selangor nak jemput, jemput online. Jemput online okey. Kerana saya tidak berada di negeri Selangor, tak ada masalah. Okey. Negeri Perak pun tak bagi. Perak pun tak boleh. Saya orang Perak. Perak pun tak boleh, Perak pun tak benar kan? Kan? Dalam masjid tak boleh, tapi di UPSI boleh ah. Dalam bilik kuliah boleh. Kan? Sampai bila ustaz? Sampai mati mungkin. Sampai saya mati mungkin. Wallahu a'lam, Allah Taala lebih mengetahui. Sedih tak ustaz? Biasa kehidupan. Kan? Ada benda nanti yang kita nak kenang. Kerana kita mungkin agak agresif bercakap dalam isu-isu yang kita rasa betul, yang kita nak pertahankan. Orang lain tak mau bercakap, kita bercakap. Kan? Kita puas hati. Sebab orang yang cakap lapik-lapik pun kena ban. Paling tidak kita cakap terang-terang, kena ban. Sama-sama kan? Kita kena pada muka. So, tak ada masalah. Okey. Saya taklah rasa kecil hati ke apa. Mungkin Allah Ta'ala nak bagi ruang yang berbeza untuk saya. Ruang yang lain. Kan? Di Perlis ni, bebas lah. Perlis ni bebas. Sampai tak larat pun. Saya sebut dekat Ustaz Sirajuddin, saya kata, ustaz, kalau boleh kuliah saya tu kurang-kurangkan sikit. Tak larat dah ni. Kan? Alhamdulillah ada negeri yang boleh. Pulau Pinang. Boleh. Alhamdulillah. Tapi ada negeri yang Tuhan kata, kau tak payah masuklah negeri ni. Mungkin ada orang lain yang boleh ganti. Allah Ta'ala nak bagi kita rehat sikit pun, kita nak tahu kan. Itu yang kedua. Yang ketiganya, Imam Bukhari pun pernah disekat di zaman dia. Sekali ada orang kata, dia spin pula. Dia kata, ha, ingat ha, Bukhari ke Ruzaimi? Bukan saya macam Bukhari. Tapi kalau Bukhari yang hebat pun kena, kalau saya yang buruk ni, yang jauh, jauh sangat daripada Imam Bukhari kena, no big deal lah. Bukhari yang hebat pun kena. Kan? Weh, ini banyak benar soalan ni. Saya tengok mana yang larat je lah. Mana yang tak larat, saya tak ambil. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam. Apa latar belakang pendidikan pengasah-pengasah tarikat? Dari cerita doktor seolah-olah mereka punya ilmu yang menyimpang. Perkara-perkara yang jelas dalam Quran pun boleh direka-reka. Wallahu alam, saya tak tahu yang mana pengajian formal mereka. Kita hanya tengok yang zahir. Itu apa yang mereka tulis dan apa yang mereka sebarkan dalam video-video mereka. Dan kalau kita nak ambil pun daripada sumber-sumber tulisan dan sumber-sumber laman web, kita pastikan laman web pun sumber laman web yang diiktiraf oleh mereka sendiri. Diiktiraf oleh mereka. Lepas tu kalau ada video-video yang berbahasa Turki, kita hantar video tu dan terjemahan, transkrip terjemahan tu, kita hantar ke orang yang bekerja dengan kerajaan Turki. So dia pun dah verify, dia kata terjemahan ni betul, baru kita bawa. Sebab kita kena tahu dalam isu ilmiah, kita nak kata pemikiran dia sesat ataupun tidak, kita kena betul-betul prepare. Ya, kena betul-betul prepare. Takut-takut kita mungkin silap dan salah, kita tak mau benda tu berlaku lah. Ya? Baik. Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam. Saya ada soalan. Saya setuju dengan pendapat Syekh Saleh Al-Fauzan yang mengatakan maulid Nabi ialah bid'ah dalalah. Tetapi saya terpaksa mengurus sebuah majlis maulid yang akan diadakan. Ada sebahagian ulama' yang mengatakan jika kita menghadiri sesuatu perayaan yang batil walaupun tidak merayakannya, kita turut berdosa. Bagaimana pendapat? Kalau tanya pendapat saya, memang benda ni ada khilaf di kalangan para ulama'.
Maulid ni ada khilaf di kalangan para ulama sebab benda ni benda baru. Zaman Nabi SAW tak ada sambutan maulid, sahabat pun tidak merayakan sambutan maulid. Kalau sahabat rayakan sambutan maulid, dah tentu tidak ada khilaf dalam kalangan ulama tentang tarikh Nabi lahir, tarikh Nabi lahir. Tapi sebab sahabat tak sambut, sebab tu ada khilaf. Bila Nabi lahir, ada yang kata 9, ada yang kata 12, kan? Rabiul Awal. Jadi bila benda ni benda baru, kita akan dapati ulama akan melihat kepada ciri-cirinya. Ada yang tengok, tak boleh lah sebab Nabi tak buat, sebab benda ni raya, dia kata. Raya ni raya haji dengan raya puasa je. Ada yang melihat dengan lebih luas, dia kata nama je raya, tapi mana ada solat khas, mana ada puasa khas, mana ada khutbah khas sempena hari macam kita khutbah dan semayang raya tu, tak ada. Dia cuma satu sambutan, kita nak ajak orang ingat Nabi SAW. Jadi kena tengoklah cara sambutan dia macam mana. Saya setuju dengan pendapat ni. Yang mengatakan maulid Nabi ni, kalau pengisian dia tu hanya sekadar forum, sekadar ceramah nak menceritakan tentang perjuangan Nabi SAW, tanpa ada ritual yang orang anggap benda tu sebahagian daripada benda yang dituntut oleh agama, okey saja. Kalau tiba-tiba sambutan maulid kena pergi tawaf kubur pula, yang tu bida'ah lah. Pasal apa tawaf kubur ni? Hari ni kan maulid? Tak ada. Tu tidak ada asal. Tapi kalau setakat maulid, orang cuti nak dengar tentang cerita Nabi, kita duk cerita ceramah macam ini, kita ceramah, bagi saya yang tu tak ada masalah. Maka ia termasuk dalam perkara yang dibenarkan. Ya. Okey, itu betul. Maksudnya tarikh pun kita tak tahu, dia kata. Ada yang kata 9, ada yang kata 12, tapi sebenarnya kalau kita tengok dekat macam dekat Perlis ni pun, kita ambil Rabiul Awal sebagai bulan mengenalkan umat terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana Rabiul Awal ni pun bulan Nabi wafat juga. Kan? Bulan Nabi wafat juga. Jadi kita ambil bulan ni sebagai bulan nak kenalkan orang dengan perjuangan Nabi SAW. Itu lebih utama. Tak ditentukan tarikh yang spesifik. Nah, itu okey. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam. Benarkah baca Quran kuat dalam masjid tu terpakai untuk berzikir berdikir barat dalam masjid yang tular hari ini? Kerana ada yang kata tak sesuai kerana dikir barat mereka buat bukan pada waktu salat. Minta pencerahan doktor. Jazakumullah khair. Wa antum fazakumullah khair. Di zaman sebelum ini, di zaman Ibnul Jauzi, di zaman Ibnul Hajj Al-Maliki, ada perbuatan membaca zikir dan membaca Al-Quran secara kuat di menara masjid. Itu juga dilarang oleh Ibnul Jauzi dan Ibnul Hajj Al-Maliki. Suara kuat, sebab Nabi SAW pernah tegur sahabat supaya tidak meninggikan suara sehingga menyakiti orang lain. Kan? Masa kita berdikir barat tu, kita tahu tak mungkin ada orang solat dekat belakang sana, mungkin ada orang nak masuk, nak semayang. Masjid adalah milik umat, bukan milik kita saja. Jadi kalau nak berdikir barat, di luar masjid. Nak berdikir barat, di luar masjid lah. Apa nak buat dalam masjid? Masjid ni ada hak untuk orang yang nak beribadat, nak beriktikaf. Itu pandangan saya lah. Ya, wallahu'alam. Kadang kalau nak baca Quran, angkat suara tinggi pun tak boleh, nak berdikir barat lagi lah kan. So, lama-lama masjid ni, dia tak ada lagi dah penghormatan yang orang nak bagi. Sebab berdikir barat pun boleh, kan? Lepas ni mungkin konsert pula lah masjid, kita tak mau. Masjid tempat ibadah. Berjual beli lah masjid pun, Nabi SAW suruh orang yang nampak orang berjual beli lah masjid, la arbahallahu tijaratak, moga Allah tidak menguntungkan perjualan beli kamu, jual beli kamu. Maksudnya Nabi SAW tak benarkan perbuatan-perbuatan keduniaan di dalam masjid. Hanya untuk ibadah, untuk iktikaf, untuk ilmu. Kan? Ilmu tak apa. Kerana memang dalam hadis Nabi SAW juga pernah bercerita
kepada para sahabat di dalam masjid, menyampaikan ilmu dalam masjid itu tak ada masalah, berkhutbah dalam masjid tak ada masalah. Wallahu ta'ala alam. Moga Allah subhanahu wa ta'ala rahmati kita semua. Tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa cukuplah sekadar itu untuk malam ini. Saya mohon maaf terkasar bahasa, tersilap kata. Saya ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dalam masjid dan juga di dalam talian. Saya ucapkan terima kasih kepada Global Ihsan yang menganjurkan secara atas talian. Moga-moga Allah Ta'ala rahmati kita semua. Qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.